6 premis di Pusat Pentadbiran Islam Negeri Kompleks Sri Iman di Kuala Terengganu ditutup susulan kes positif COVID-19 di pusat berkenaan. Laporan awal menyebut sekurang-kurangnya terdapat 11 kes positif COVID-19 dicatatkan di premis itu. Premis terbabit ialah Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu JAHID, Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu MAIDAM, Jabatan Mufti Negeri Terengganu, Pejabat Agama Daerah Kuala Terengganu, Pejabat Agama Daerah Kuala Nerus serta Pejabat Daerah dan Tanah Kuala Terengganu. Pengarah Kesihatan Terengganu Dr. Nur Azimi Yunus berkata, premis berkenaan ditutup selama 3 hari bermula hari ini untuk kerja-kerja pembasmian kuman. Katanya penutupan itu dilakukan mengikut Seksyen 18-1-D Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 atau Akta 342. Hari ini Terengganu mencatatkan 14 lagi kes positif COVID-19 berbanding semalam 177 kes untuk jumlah keseluruhan kes 3,806 kes dan 14 kematian.